Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu dalam satu lagi episod Jejak-Jejak Rasul. Seperti biasa, kami akan bawa anda berkongsi pengalaman kami menjaki kesan dan peninggalan sejarah para ambia dalam usaha mereka mengembangkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Menarik pada hari ini. Kerana fitnah wanita, akhirnya Nabi Yusuf dipenjarakan di tempat ini peninggalan Istana Menteri Aziz yang akhirnya menjadi Istana Nabi Yusuf dan gudang baginda menyimpan gandum. Patung ini satu cara Fir'aun mendekatkan hati rakyatnya dengan kuasa keruhaniannya. Nabi Musa dipercayai membelah laut ini ketika diburu Fir'aun. ada sesuatu yang belum lengkap. Kami kembali ke Kahirah Mesir. Bumi Ambiak terletak di antara dua sungai, iaitu Nil dan Tigris atau Dajilah. Sungai Nil Mesir mengalir ke Laut Mediterranean, sementara Sungai Dajilah mengalir ke Lautan Pasifik. Segala sesuatu ini bermula setelah Nabi Allah Adam AS turun dari syurga dengan memijak kaki buat pertama kali di India, sedang hawa tercampak di Jeddah. Kedua-dua mereka bertemu semula di Hijaz, semenanjung tanah Arab. Sejak itu, generasi Adam mula bertebaran di muka bumi, membina tamadun mereka sendiri. Pengembaraan ini membawa kami ke sebuah perkampungan berhampiran kawasan Padang Pasir. tempat ini dipanggil Sakara. Di sini dipercayai penjara yang digunakan untuk menghukum Nabi Yusuf alaihissalam oleh Menteri Aziz Mesir masih wujud penjara yang dimaksudkan. Kerana fitnah wanita, akhirnya Nabi Yusuf dipenjarakan di tempat ini. Menurut riwayat, baginda dipenjarakan bersama dua orang pemuda, seorang ketua tukang masak dan seorang lagi penyelia minuman. Satu hari, penyelia minuman menceritakan dia bermimpi dia menghidangkan arak kepada raja dengan mengambil setangkai anggur dan diperah ke dalam gelas. Sementara tukang masak pula bermimpi di atas kepalanya ada satu mangkuk roti dan seekor burung memakan roti itu. Mereka berdua meminta Yusuf mentafsir mimpi mereka. Sebelum itu Nabi Yusuf mendakwah mereka kepada agama Allah. Yusuf berkata, ketua tukang masak akan dibebaskan oleh raja sementara yang seorang lagi akan dibunuhnya dan benarlah dengan izin Allah apa yang berlaku selepas itu ialah seperti yang ditafsir oleh baginda sebelum berpisah Nabi Yusuf memberitahu mereka baginda dipenjarakan tanpa melakukan kesalahan dan meminta ketua tukang masak memberitahu kepada raja tentang hal itu Namun, setelah dibebaskan, tukang masak terlupa menyebabkan Nabi Yusuf berengkuk beberapa tahun di penjara. Kisah bagaimana Nabi Yusuf di penjarakan bermula begini. Sejak dulu lagi, perasaan hasad dan dengki memusnahkan manusia. Saudara-saudara Nabi Yusuf AS memulakan kisah ini dengan mencampakkan Nabi Yusuf AS ke dalam perigi oleh kerana perasaan dengki terhadap keistimewaan yang ada pada Nabi Yusuf. Peristiwa itu berlaku seribu tahun sebelum Nabi Musa AS diutus Allah kepada masyarakat Fir'aun Mesir. Segala-galanya berlaku dengan takdir Allah, membantu menyelamatkan penduduk Mesir, memperolehi kebaikan dan berkat. Tanpa peristiwa itu, sudah tentu Nabi Yusuf AS tidak berada di Mesir. Nabi Yusuf diselamatkan oleh sekumpulan kabilah pedagang yang di dalam perjalanan ke Mesir dan Yusuf dijual di pasar Abdi. Ketika itu Nabi Yusuf AS berusia tujuh tahun seperti yang tersebut di dalam kitab Taurat. Sesuatu berlaku oleh suratan takdir. Allah mengendaki supaya Menteri Aziz yang mentadbir Mesir ketika itu memelihara Nabi Yusuf. Inilah peninggalan Istana Menteri Aziz. Nabi Yusuf dibeli dan dipeliharanya sebagai anak angkat. Selepas remaja, Nabi Yusuf menjadi seorang lelaki yang sangat kacak dan lawa, menawan hati wanita. Isteri menteri Aziz Mesir tidak terkecuali. Syaitan memainkan peranan untuk memusnahkan iman Nabi Yusuf alaihisalam, tetapi Allah masih memeliharanya. Nabi Yusuf terlepas daripada segala dosa dan noda walaupun berakhir di penjara. Begitulah sifat tegas seorang yang bermoral tinggi dalam mempertahankan maruah diri biar apa pun yang berlaku. Menurut penduduk tempatan, ini sebahagian daripada struktur asal Istana Menteri Aziz. Runtuhan ini terletak di tengah-tengah perkampungan, kira-kira setengah jam perjalanan dari penjara Nabi Yusuf. tempat ini akhirnya menjadi gudang Nabi Yusuf menyimpan bekalan gandum sebagai persiapan menghadapi musim sukar. Nabi Yusuf AS seorang pentadbir yang istimewa. Baginda proaktif dalam perancangannya. Cicit kepada Nabi Allah Ibrahim, Nabi Yusuf AS, anak kepada Nabi Yakub AS, dan cucu kepada Nabi Allah Isya alaihissalam. Nabi Yusuf mempunyai dua belas adik beradik dan semuanya lelaki iaitu Rabbin, Shamun, Lawi, Yahuza, Yusakir, Zabulun, Benjamin, Dan, Naftali, Jad dan Ashir. Oleh keistimewaan yang ada pada Nabi Yusuf menjadikannya, seorang anak yang amat dikasihi Ada 26 ayat Al-Quran yang menyebut nama Yusuf dan 24 daripadanya dalam surah Yusuf sendiri. Satu ayat dalam surah Al-An'am dan satu lagi di surah Ghafir. Di dalam surah Yusuf ayat 23. Allah menceritakan bagaimana iman memelihara Nabi Yusuf dari termakan pujukan Zulaika. Mahfumnya. Dan wanita yang Yusuf tinggal di rumahnya menggoda Yusuf untuk menundukkan dirinya kepadanya. Dan dia menutup pintu-pintu seraya berkata, Marilah ke sini. Yusuf berkata, Aku berlindung kepada Allah. Sungguh tuanku telah memperlakukan aku dengan baik. Sesungguhnya orang zalim tiada akan beruntung. Firman Allah lagi dalam surah Yusuf ayat 33 mafumnya. Yusuf berkata, Wahai Tuhanku, penjara lebih aku sukai daripada memenuhi ajakan mereka kepadaku. Dan jika tidak engkau hindarkan daripadaku tipu daya mereka, tentu aku akan cenderung untuk memenuhi keinginan mereka. Dan tentulah aku termasuk orang-orang yang bodoh. Surah Yusuf diturunkan Allah berpunca daripada masyarakat jahiliyah Mekah bertemu dengan beberapa orang Yahudi dan berbincang mengenai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu beberapa orang Yahudi itu mencadangkan supaya bertanyakan Rasulullah punca berpindahnya keluarga Yakub dari Syria ke Mesir dan bagaimana pula dengan kisah Yusuf. Pada mereka sekiranya Muhammad itu benar-benar Rasul, sudah tentu baginda mengetahui cerita ini. Lalu Allah menurunkan surah Yusuf. Hanya inilah yang tinggal daripada istana Menteri Aziz Mesir yang telah membeli Nabi Yusuf AS daripada kabilah yang menyelamatkan Baginda setelah Baginda dibuang oleh saudara-saudaranya. Apabila Nabi Yusuf AS menjadi dewasa dan dilantik menjadi Menteri Mesir, Baginda telah menjadikan kawasan ini gudang untuk menyimpan gandum. tindakan Nabi Yusuf menyimpan bekalan gandum sebagai persiapan menghadapi musim sukar wajar dicontohi. Sebagai seorang pentadbir, Nabi Yusuf bijak dalam membuat perancangan. Baginda merancang untuk zaman kemelesetan ketika ekonomi sedang berkembang dengan baik ketika pertanian subur dan mengeluarkan hasil yang melimpah sebahagiannya disimpan untuk keperluan di masa kemelesetan ekonomi banyak negara yang dilimpahi Allah dengan kemewahan hasil pertanian menghadapi kesukaran dalam ekonominya sedangkan sumber itu sendiri mampu menjadikan negara itu sebuah negara yang berdikari kepintaran Nabi Yusuf sebagai pentadbir juga mengingatkan kita kebaikan berjimat baik dalam konteks yang luas maupun di sudut yang lebih mencurus seperti menguruskan ekonomi rumah tangga. Merancang dalam urusan ekonomi keluarga membantu mengurangkan beban di saat memerlukan. turut dikenali sebagai Ibu Negeri Mesir Purba. Kini Memphis adalah kawasan pertanian yang subur, mendapat bekalan air dari Sungai Nil. Museum Ramses II menempatkan beberapa peninggalan purba Fir'aun, termasuk patungnya yang masih kekal di tempat asal. Panjang patung ini kira-kira 18 meter dan seberat 120 tan. Patung ini jelas menunjukkan kemajuan ilmu seni ukir, geometri dan sains ketika itu. Fir'aun seorang perancang bandar yang terkemuka. Malangnya dia kufur. Sesungguhnya pendapat mengatakan Ramses II ialah Fir'aun di zaman Musa alaihissalam mereka membuktikan bahawa terdapat garam di dalam paru-paru mumia Ramses II bagaikan bukti bahawa ia mati lemas di laut. Bagaimanapun pendapat itu masih merupakan satu teori kerana semua mumia dikeraskan dengan menggunakan garam sebagai satu daripada bahannya. Patung ini satu cara Fir'aun mendekatkan hati rakyat dengan kuasa keruhaniannya. Patung-patung sepama ini disebarkan di seluruh kawasan pemerintahannya ia menjadi bahan pemujaan rakyatnya. Majoriti pendapat bersetuju bahawa Ramses II ialah bapa angkat Nabi Musa AS dan semasa Musa kembali ke Mesir dan berdakwah kepada Fir'aun, Ramses II telah meninggal dunia. Takhta Mesir digantikan oleh anaknya, Meremtah, dan dialah Fir'aun yang sezaman dengan Musa. Pendapat ini tidak bercanggah dengan Al-Quran. Bukti lain juga menunjukkan bahawa pengkebumian Meremtah tidak terlaksana secara kebiasaan Mayatnya tidak ditemui di perkuburannya, malah dijumpai bersama dengan satu mumia lain. Ini membuktikan bahawa pengkubumiannya sangat tergesa-gesa dan kematiannya tidak diduga. Hari ini, mumia Ramses II boleh dilihat di dalam sebuah museum di Kahireh Mesir. Asrubita, sebuah kawasan peranginan yang terkenal di Mesir. Di dalam Al-Quran ada disebut satu kejadian yang berlaku beribu tahun dahulu, dan menurut penduduk tempatan disinilah tempatnya. Allah berfirman dalam surah Thaha ayat 77 yang bermaksud, dan sesungguhnya telah kami wahyukan kepada Musa, pergilah kamu dengan hamba-hambaku di malam hari, maka buatlah untuk mereka jalan yang kering di laut itu kamu tidak usah khawatir akan tersusul dan tidak usah takut akan tenggelam. Inilah tasik Peter, sebahagian daripada Lautan Merah. Laut sama yang menjadi saksi kepada peristiwa bersejarah yang berlaku beribu-ribu tahun dahulu. Arab pendapat mengatakan di kawasan inilah Fir'aun dan pengikut-pengikutnya dibenamkan oleh Allah SWT ketika mereka mengejar Nabi Musa AS. Dipercayai di kawasan ini Nabi Musa membelah lautan untuk melarikan diri daripada kekejaman Firaun dan pengikutnya dari benua Afrika menuju ke Sinai di Asia. Ketika rombongan Musa sampai ke tepi laut, baginda merasa cemas. Tentera Firaun semakin hampir di belakang, walhal mereka tidak mempunyai jalan lain untuk menyelamatkan diri. Ketika itu Allah mewahyukan supaya Musa memukul tongkatnya ke laut dan dengan kuasa Allah, laut terbelah lalu rombongan Musa menyeberang dengan selamat kecuali rombongan Fir'aun yang tenggelam di telan lautan. Di akhir hayatnya, Fir'aun menyesal dan mengaku beriman kepada Allah. Tetapi, taubatnya terlalu lewat. destinasi seterusnya Luxor di selatan Kaherah. Banyak peninggalan sejarah yang boleh ditemui di tempat ini. Antaranya kubur-kubur Fir'aun Pengembaraan kali ini agak berbeza kerana ini kali pertama kru jejak rasul mengembara dengan menaiki kereta api. Pada kebiasaannya, pelancong serta pengembara seperti kami menggunakan perkhidmatan udara untuk ke Luxor yang jauhnya kira-kira 800 km dari Kahirah. peninggalan sejarah Fir'aun di Luxor akan dipaparkan dalam episod seterusnya. Semoga apa yang dipersembahkan dalam episod kali ini membawa secebis pengajaran dan sama-sama membawa manfaat kepada kita semua. Kisah Nabi Yusuf mengajar kita betapa pentingnya sifat mulia iaitu tidak menyimpan dendam sesama manusia walaupun baginda dibuang ke dalam perigi oleh saudaranya sendiri. Baginda sanggup menerima mereka kembali malah membantu ketika mereka dalam kesusahan. Baginda juga bertindak secara proaktif dan bijak dalam perancangan ekonomi. Nabi Yusuf juga mengajar kepada kita bahawa hanya iman dan takwa senjata paling baik untuk memerangi maksiat serta hasutan syaitan. Baginda menunjukkan sifat tegas seorang yang bermoral tinggi dalam mempertahankan maruah diri biar apa pun yang terjadi